Assalamualaikum geng. What's up? And today kita akan main game Tower of Hell guys. Guys, mantap guys. Then guys, kita akan try complete tower ni dalam masa 5 minit guys. So sekarang dah 6 minit. So boleh kita try complete. Boleh. Boleh. Okay, kita cakap hi. Mantap. Tiba je mantap kan. So, kita try aku pergi. Mana ada? Dan yang aku YouTuber pun kan. Nah, kita cakap tak payah apa lah ke sini. Yes. Halo, dah pergi. Aduh. Pahal. Ya, internet tak laju. So, geng, cara jadi pro dalam game Tower of Hell, internet kan laju kan? Kalau internet tak laju, tak jadi pro lah. Apa? Tak dah boleh jadi pro. Macam, internet tak laju, semua orang tak jalan, kau seorang jalan, boleh lah kau jadi laju. Macam kau tak lag kan? Kau tak lag, tu semua orang tak jalan. Tapi kau seorang jalan. Ha, tu boleh lah. Kau try bateri macam masa apa pula. Masa semua orang tak jalan tu. Benda aku merepek ni je. Okay, kita dalam 4 minit lah. Kita try dalam 4 minit. Mana tahu jadi kan. Okay. Okay, kita start daripada 4-4 kita tu gerak. Biar budak ni kita dulu. Yes. 4 go. Kesian dia aku malah run ni. Aduh putus ya. Kita cuba jadi Tuhan Tower of Hell. Tuhan. Oh, Tuhan. Ibu. Tuhan bapak kau. Ini lembab ni. Kita buat ke belakang. Cacat. Belakang ni. Cacat ada. Wuih, pal. Bodoh hati. Noob siya tu. Okay, lain kali jangan cakap. Jangan cakap orang eh. Jangan cakap orang noob. Lalu kita sendiri pun noob kan. Jadi kita jangan cakap orang. Kita kena cermin diri sendiri lah. Aku minta maaf lah. Okay, kita main total lah sekarang. Lagi 2 minit, aduh. Okay, kita main total. Mana tahu jadi kan? Baik, Tuhan, baik. Mantap. Mantap, ngam coy. Mantap. Hui, baik siap. Hui, start lah, Wazmili. Lembab siap. Skip. Anjay.
Jatuh siap. Anjay. Wih, mana lagi sana? Ber. Nampaknya kita dah tak sempat lah untuk kejar. Kita rasa kita kena tunggu next round. Kita boleh complete apa-apa dah saat ni. Aduh. Ini kita berapa? Minit lah. Kita dalam sini pun saat dia tu. Berapa cepat siapa? Wih. Wih, cepat siap. Okay, kita tunggu next round pula. Next round 2, 1, go! Jangan lepas, jangan lepas, jangan lepas. Jangan lepas. Bas, salah, bas, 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 bas. Lepas, bas, merep, lepas, semua, semua lagi. Pip, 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 pip. Hehe. Boleh buat macam ni tak? Kakak, kakak. Okay. Yo. Kita fokus, fokus. Fokus, fokus, fokus. Kita orang depan. Tak baru, shock baru. Susah tu. Ni susah tu. Okay, sampai. Okay guys, sampai di sini saja kita punya video pada hari ini. Dan korang, aku aku dia jual satu baju ni. Nama baju ni ialah dia tulis santai. So baju ni lawa kan. So korang beli lah, beli RM5 je geng. Kalau korang nak dapatkan baju ni, korang pergi ke baik coy. Okay, so gerak lu, papa roja.